شاء الله بصرك تكتم عيونك. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. تلك سجى تلك تلك سكيل أولي بريمان. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون. Tentang orang bertakwa, kita untuk semak lagi. Ya, punya dia ada satu lagi mal ni. Jadi tak tahu, nak tahu ada atau tidak, kena tunggu akhir Ramadan. Ada makna al-khawfu minal jalil, takut pada Allah Subhanahu wa Taala yang bernama al-jalil. Kita kata Allahu azza wa jalla. Jalil siapa? Jalil itu ialah Allah itu Tuhan yang mana bersifat dengan sifat-sifat kemuliaan. Dan kita dah belum ni kita dengar Isra Mi'raj. Dalam Isra Mi'raj Allah kata dalam surah Isra ayat pertama, Subhanallazi asra bi 'abdihi. Wa cerita yang